yang berkaitan didakwa sengaja memberikan fakta yang salah kepada Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadila Yusof. Kononnya, Kedah adalah negeri yang mempunyai lokasi pelombongan haram terbanyak di negara ini. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno mendakwa Kementerian Terbabit hanya mempergunakan Fadila untuk membuat kenyataan itu bagi membina persepsi buruk terhadap kerajaan negeri di bawah pimpinan PAS. Disengajakan oleh kementerian. Cuma digunakan TPM lah. Kata TPM tu baik. Menteri semua asli dah itu dalam syarat. Dia pun lepas saya sebut perkara itu untuk diberi perhatian kepada 60 lumbung haram yang sedang beroperasi. Satu je di Kedah. Dia pun bangkit pada kursi, dia panggil timbalan menteri, panggil pegawai seorang, piduk belakang lu, bincang apa saya tak tahu. Saya perhati tahu apa yang berlaku dalam syarat. Ujung tu PC timbalan menteri sebut lumbung haram berlemak di Kedah. Lepas tu sanak kat saya, menteri besar mengaku. Saya pun heran juga, siapa mereka spin kot tu. Dalam sidang akhbar lepas, TBM mendakwa terdapat 60 tapak pelombongan haram di negara ini dengan kebanyakannya berada di Kedah. Fadila mendakwa Muhammad Sanusi sendiri mengakui perkara itu. Dalam mesyuarat berkenaan, namun Menteri Besar memuat naik status di laman Facebooknya tidak lama selepas itu dengan menafikan dakwaan berkenaan. Sanusi berkata sebagai seorang menteri, politik perlu diketepikan seketika apabila melakukan tugas, apatah lagi menggunakan jawatan untuk memburukkan pemimpin negeri. Nak jadi menteri, nak jadi pemimpin, politik tu tinggal sat. Tak boleh bawa politik parti nak tibai orang ni masuk dalam kerajaan. Masuk dalam tu tak boleh. Hang bersih dah daripada pemikiran nak berdaya orang kerana faktor politik. Hang sedang melaksanakan tanggungjawab seorang menteri. Seorang menteri besar. Bila hang melaksanakan tanggungjawab sebagai menteri, sebagai menteri besar, warna politik tak boleh ada. Kena tahu. Kena letak tepi. Jangan sampai ada peluang sikit, kita bedai. Kita pakat, kita bedai. Tak betul ke tu? Tak betul. Dan bedai pula, bedai tak kena orang. Bidah balik, cik oi. Bila bidah balik ni, dia akan kata orang bidah balik tu jahat. Tak betul. Ditanya sama ada mereka yang terbabit dalam membuat dakwaan tersebut perlu membuat permohonan maaf, Sanusi berkata perkara itu terpulang kepada mereka. Terpulang kat dia lah. Adalah, mereka ni reti kan minta maaf? Saya rasa tak reti. Jadi buat kerja betul lah. Janganlah tibai orang benda tak tahu halal ni. Dalam pada itu, Muhammad Sanusi turut mempersoalkan tindakan Jabatan Mineral dan Geosains menghantar surat kepada pejabatnya untuk meminta menyenaraikan lumbung haram di Kedah. Saya sebut tu untuk memberi gambaran seluruh negara, bukan di Kedah. Bukan. Di Kedah ada satu je. Lepas dia TPM buat statement tu, pekat. Tibai kita balik lah. Oh, rupanya ada 60. Weh, mati lagu tu. Tak ada, ada satu je. 60 tu di seluruh negara. Tugas kementerian lah pergi cari, tak mana ada. Ada hantar surat kat saya, suruh saya bagi pula. Lawak betul.